Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan kaum ketutup mic. Pelajaran ke-9, hari ini kita buat latihan, tamarin. Iqra, baca dan tulis. Muhammadun talibun qadimun. Muhammadun talibun qadimun. Muhammad mubtada, talibun khabar, talibun qadimun, talibun manqut juga, qadimun naat, Muhammadun talibun qadimun. Ada tanwin, Muhammadun talibun qadimun. Azalikar rajulu mudarrisun jadidun, mudarrisun jadidun. Aitu haraf istifham, zalika zalika mubtada, ar rajulu badal, isam yang ada alif lam selepas zalika haza ismul isyara, selepas ismul isyara isim kalau ada alif lam itu ada badal. Azalikar rajulu, zalika itu ismul isyara, demonstrative pronoun, kata tunjuk. Ar rajulu ini jadi badal, substitute. Azalikar rajulu mudarrisun jadidun. Apakah laki itu guru baru? Apakah laki-laki itu guru baru? Mudarrisun jadidun. Mudarris man'ut jadidun na'at. La, tidak, bukan. Huwa tabibun jadidun. Dia seorang, dia dokter baru. Dia dokter baru, tabibun jadidun. Dia dokter baru. Huwa sini ada mubtada. Huwa tabibun, tabibun ada khabar juga, tabibun ada man'ut juga. Jadidun naat. La, tidak, huwa tabibun jadidun. Dia dokter baru. Hada darsun sahlun. Hada darsun sahlun. Hada. Selepas hada ismul isyara tidak alif lam. Darsun tidak alif lam. Ini tidak alif lam. Ini bukan badal. Ini bukan substitute. Badal perlu ada alif lam. Badal perlu ada alif lam. Kalau selepas kata tunjuk atau selepas ismul isyara atau demonstrative pronoun, isim ada alif lam, itu yang badal. Kalau isim tidak alif lam, ini bukan badal. Ini jadi khabar. Haza darsun. Sahlun. Haza sini mubtada, darsun pelajaran. Ini pelajaran, pelajaran sini khabar. Darsun sahlun, darsun man'ut, sahlun mudah, sinan. Sahlun sini ada na'at. Ini pelajaran yang mudah. Ini pelajaran yang mudah. Abasun tajirun
syahirun. Abbasun mubtada, tajirun khabar. Syahirun naat. Tajirun man'ut juga. Tajirun sini man'ut, tajirun sini khabar juga. Nan syahirun ini naat. Bilalun muhandisun kabirun. Oke. Abbas peniaga terkenal, syahirun terkenal. Syahirun terkenal, Abbasun tajirun syahirun, Abbas peniaga terkenal. Bilalun muhandisun kabirun. Bilal engineer yang besar. Bilal engineer yang besar. Atau yang boleh senior. Bilal engineer senior. Atau kawakan. Bilalun mubtada, muhandisun khabar, muhandisun man'ut, kabirun itu naat. Al inkiliziyatu lughatun sa'batun. Al inkiliziyatu lughatun sa'batun. Bahasa Inggris. Bahasa yang sulit. Bahasa Inggris. Bahasa yang sulit. Sa'batun sulit. Al inkiliziyatu mubtada. Lughatun khabar. Lughatun ada man'ut juga. Sa'batun naat. Bahasa Inggris. Bahasa yang sulit. A anta rajulun ghaniyun. A anta rajulun ghaniyun. Rajulun ghaniyun. Anta. Anta mubtada rajulun khabar. Ghaniyun sif ini man'ut. A itu harful istifham. A anta rajulun ghaniyun. Apakah kamu seorang kaya? Apakah kamu seorang kaya? Rajulun ghaniyun. Rajulun sini man'ut, ghaniyun sini khabar. La tidak. Ana rajulun fakirun. Saya seorang miskin. Bukan saya seorang miskin. Al-Qahiratu Madinatun Kabiratun. Madinatun Kabiratun. Kairo. Kairo adalah kota besar. Madinatun Kabiratun. Kota besar. Madinatun sini man'ut. Kabiratun naat. Al-Qahiratu ini mubtada. A anta mudarrisun qadimun. Mudarrisun qadimun. Mudarrisun man'ut. Qadimun naat. Apakah kamu guru yang lama? Apakah anda guru lama atau apakah awak guru lama? Apakah awak guru lama? La, bukan. Ana mudarrisun jadidun. Saya seorang guru baru. Saya guru baru. Ana mudarrisun. Saya guru. Saya ana itu mubtada, mudarrisun itu khabar. Ana mudarrisun, saya guru. Mudarrisun jadidun. Mudarrisun man'ut, jadidun naat. Ah hamidun talibun kaslanu. Sifat adjective yang akhirnya ada alif nun itu tidak boleh tanwin. Punya satu dhamma saja. Ah hamidun talibun kaslanu. Apakah hamid pelajar pemalas? Apakah hamid pelajar pemalas? Talib hamidun mubtada, talibun khabar, talibun man'ut kaslanu naat. La tidak.
huwa talibun mujtahidun, huwa talibun, huwa mubtada, talibun khabar, talibun man'ut juga, dan mujtahidun ada nat. Yang di sini mau isi, letakkan pada titik-titik pada kalimat berikut sifat dan sesuai. Khadijatu. Talibatun Khadijatu. Nama perempuan tidak boleh tanwin. Khadijatu. Talibatun. Mujtahidatun. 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 Khadijah. Khadijah siswa yang rajin. Pelajar yang rajin. Khadijah pelajar yang rajin. Okay. Khalidun tajirun. Khalid mubtada, tajirun khabar. Shahirun. Khalidun tajirun shahirun. Shahirun bole apa pun bole, ganiyun pun bole juga. Yang penting okay, shahirun. Khalidun tajirun shahirun. Khalid adalah okay. Khalid ada peniaga terkenal. Khalid ada peniaga terkenal. Al-lughatul arabiyatu. Al-arabiyatu. Al-arabiyatu. Ini mubtada. Al-arabiyatu mubtada. Lughatun sahlatun. Sahlatun sifat adjective nat. Al-arabiyatu lughatun sahlatun, bahasa Arab, bahasa yang mudah. Al-arabiyatu mubtada lughatun man'ut sahlatun khabar. Al-usfuru. Al-usfuru ta'irun saghirun. Ta'irun saghirun. Al-usfuru burung kecil. Burung kecil itu, burung kecil itu, burung yang kecil. At-tufahu faqihatun lazizatun. Lazizatun. Lazat. Lazizatun lazat. Apple buah yang lazat. Ana mudarrisun jadidun. Mudarrisun jadidun. Mudarrisun. Ana mubtada mudarrisun khabar. Jadidun baru. Saya guru baru. Muhammadun tabibun. Muhammad mubtada tabibun khabar. Muhammadun tabibun syahirun. Muhammad dokter terkenal. Muhammad dokter terkenal syahirun. Al-Inggiliziyatu lughatun sa'batun. Lughatun sa'batun. Bahasa Inggris, bahasa yang sulit. Bahasa Inggris, bahasa yang sulit. Anta talibun jadidun. Apakah kamu pelajar baru? Jadidun. Apakah kamu pelajar baru? Anta
mubtada talibun sini khabar talibun manud jadidun itu nat al-qahiratu madinatun al-qahiratu madinatun jamilatun Kairo kota yang indah cantik Kairo kota cantik indah Al-Qahiratu Madinatun Khabar Madinatun Man'ud Jamilatun Ada Na'at Dan sini Al-Arabiyatu Sini isi Man'ud Sini kita isi Man'ud Al-Arabiyatu Lugatun. Sini mau kita isi man'ud. Lugatun. Sahlatun. Ini ada na'at. Sahlatun ada na'at. Lugatun ada man'ud. Al-Arabiyatu lugatun sahlatun. Bahasa Arab. Bahasa yang senang. Bahasa yang mudah. Ana mudarrisun qadimun talibun qadimun apa-apa pun boleh juga. Ana talibun qadimun. Ana talibun. Ana mubtada talibun khabar. Talibun man'ut juga. Talibun man'ut qadimun adanat. Saya pelajar lama. Amarun tajirun. Ghaniyun Amar peniaga kaya Amar peniaga kaya Tajirun man'ut ghaniyun na'at Amarun mubtada tajirun khabar Haza Hazal qalamu okay Haza qalmun Haza qalmun مكسورون هذا قلم مكسور پنا ایتو پتا قلم سینی اڑا خبر هذا مبتدا هذا مبتدا قلم خبر قلم منعوت مكسور نعت یعنی انی صفت صفت کسلانو جوانو اتشانو غدبانو ملعانو ini summa adjective atau sifat-sifat yang akhirnya ada alif dan nun akhirnya ada alif dan nun kalau adjective isim adjective atau sifat atau nat akhirnya ada alif dan nun tidak boleh tanwin ada satu dhamma kaslanu alif nun lanu Jau anu, akhirnya ada anu, satu dama, atshanu, satu dama, gadbanu, marah, kaslanu, malas, jau anu, lapar, atshanu, haus, gadbanu, marah, malanu, kenyang. Ana jau anu, saya lapar. Ana jau'anu saya lapar. A'anta jau'anu apakah kamu lapar? A'anta jau'anu apakah kamu lapar? La ana atshanu bukan saya haus. Okay. Apakah kamu lapar? La ana atshanu bukan saya haus. Limazal mudarrisu ghadabanul yauma. Limazal mudarrisu. Kenapa guru marah hari ini? Kenapa pak guru marah hari ini? Al yauma hari ini. Ghadabanu marah. Kenapa guru marah hari ini? Atau kenapa pak guru marah hari ini?
Al kubu mal'anu. Glass itu penuh. Mal'anu penuh. Mal'anu ada kenyang juga. Kalau sudah makan kenyang, kalau gelas sudah penuh, ini penuh. Oke. Okay. Al-lughatun bahasa syairun terkenal al-madinatu kota at-tairu buran al-yaumu hari ini. Kaslanu malas. Jau'anu lapar. Atshanu haus. Mal'anu kenyang atau penuh. Ghadbanu mara al-usfuru burung kecil. Al-yawma. Okay. Hari ini juga. Okay. Al-yawmu hari. Al-yawmu hari. Al-yawma hari ini. Oke, okay. Siapa yang mau baca? Ini sudah selesai. Yang mau baca silakan. Angkat tangan. Sebentar saya buka mic. Oke. Angkat tangan yang mau baca. Oke, Nur Tipa. Baca dari sini. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar. Oke, baca dari sini. Napa kan? Muhammad Talibun. Oke. Pelan-pelan. Muhammad Wahim. Yeah. Muhammadun Talibun Qadimun. Oke. Okay. Muhammad pelajar lama. Lama. Tak payah tasrif yang salah. Pelajar lama. Muhammad pelajar lama. Muhammad pelajar lama. Muhammad mubtada. Talibun habar qadimun na'at. Qadimun na'at. Talibun itu man'ut juga. Talibun man'ut juga. Ya. Nombor dua. Azalika ar-rajulu. Azalika ar-rajulu. Azalika ar-rajulu. Ar-rajulu. Ugalisun jadidun. Azalika rajulu. Ada alif lam tak boleh tanwin. Azalika rajulu mudarrisun jadidun. Okey. Apakah laki itu? Salah laki-laki itu guru yang baru. Apakah laki itu guru baru? Okey. Apakah laki itu guru baru? Okey. Good. Nah, huwa tabibun jadidun. Tidak. Dia seorang doktor yang baru. Dia seorang doktor baru. Okey. Mana ada mubtada, mana ada khabar? Mana ada manut? Lah, huwa. Sini. Tidak. Ini. Zalika. Azalika. Azalika. Zalika mubtada. Arrajulu badal. Mudarrisun apa tu khabar. Jadidun na'at. Mudarrisun khabar dan mudarrisun man'ut. Khabar dan man'ut. Man'ut eh? Yeah. Oh dua, khabar dan man'ut. Yeah. Okay. Jadidun na'at. Jadidun na'at. Masih nombor tiga Ustaz eh? Terus? Hazar darasun sahlun.
Di sini mana ada? Huwa tabibun jadidun. Huwa la. Huwa mubtada. Tabibun man'ud. Okey. Jadidun na'at. Betul, Ustaz? Okey, betul. Mubtada ada huwa dan khabar pergi mana? Khabarnya tabibun. Khabarnya tabibun, okey. Haza darasun sahlun. Okay, good. Ini pelajar. Pelajaran, bukan pelajar. Ini pelajaran. Ini pelajaran mudah. Mudah, okay. Haza mubtada darasun khabar. Bukan darasun. Darasun. Bukan darasun. Bukan darasun. Darasun. Darasun, oh. Okay. Haza mubtada darsun khabar dan ataupun man'ud sahlun na'at. Bukan atau. Bukan atau. Ini memang ada. Ya. Khabar dan man'ud, bukan khabar atau marbut, man'ud. Oh, dan eh. Ini memang ada, khabar pun ada, khabar ada juga, man'ud pun ada. Oh, gitu. Nah. Abasun tajirun sahirun. Abas peniaga terkenal. Terkenal, okey, good. Abas mubtada tajirun khabar dan man'ud sahirun na'at. Okey, good. Betul, Ustaz? Betul, betul. Bilalun muhandisun kabirun. Bilal seorang engineer, engineer yang besar. Okey. Betul, Ustaz? Betul. Bilal mubtada muhandisun khabar dan man'ud kabirun na'at. Ini apa ni? Ali. Alapun Ustaz. Al-Inkiliziyah. Okey, al-inkiliziyatu, inkiliziyatu. Al-inkiliziyah, ziyatu, lughatun sa'batun. Okey, good. Bahasa Inggeris, bahasa yang sulit. Bahasa yang sulit. Al-inkiliziyatu mubtada, lughatun khabar dan man'ud sa'batun ialah na'at. Not okay, good. Anta rajulun waniyun, apakah awak seorang yang kaya? Anta khabar mubtada. Apakah awak lelaki yang kaya? Rajulun lelaki. Apakah awak lelaki kaya? La, ana rajulun. Rajulun fakirun. Tidak, saya seorang laki-laki miskin. Okay, good. Al-fahiratu. Bukan, saya laki. Bukan, lat, bukan. Ana rajulun fakirun, saya laki miskin. Oh, la, bukan. La, bukan. Ana, saya rajulun laki-laki fakirun miskin. Laki miskin. Ana. Saya laki miskin, bukan laki-laki. Oh, saya okay. Laki miskin. Al-Qahiratu Madinatun Kabiratun. Kairo adalah kota besar. Okay, good. Al-Qahiratu Mubtada Madinatu Man'ud dan Haba Kabiratun Na'at. Anta muda. Betul, Ustaz? Betul, betul. Anta mudarrisun qadimun. Apakah awak seorang guru yang lama? Okey. La. Ana mudarrisun jadidun. Tidak. Saya guru yang baru. Okey, good.
Ahamadun talibun kaslanu. Hamidun, hamidun. Ahamidun talibun kuslanu. Kaslanu. Apakah Hamid? Kaslanu. Kaslanu. Ya, kaslanu. Apakah Hamid pelajar yang malas? La, huwa talibun mujtahidun. Tidak, dia seorang pelajar yang rajin. Yang apa, Ustaz? Rajin. Yang rajin. Ya. Yang rajin. Ya. Huwa mutada talibun habar dan man'ud mujtahidat mujtahidun na'at. Ya. Betul, Ustaz? Okay, betul. Okey, siapa kasih, yang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ini siapa mau? Ini isi adjective, sifat, makna. John Nedda. Siapa yang sudah baca, tutupkan mic. Okey, John Nedda. Silakan buka mic. Jonedas, buka mic. Ya, yeah, naam. Saya akan buka atau tutup lagi. Oke, sekarang buka. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadijatun talibatun. Tutupkan televisi. Tutupkan televisi dulu. Naam, Ustaz. Ada suara di belakang. Naam. Kelas. Oke. Baca. Hadijatun. Hadijatu. Hatun apa? Tu. Hadijatu ini nama perempuan kan? Tak boleh tanwin. Oh, naam. Hadijatu talibatun mujtahidatun. Mujtahidatun. Talibun mujtahidatun. Mujtahidatun. Okay. Terus. Khalidun. Khalidun tajirun. Khalidun. Khalidun. Khalidun bukan perempuan. Iya, nak. Khalidun tajirun. Apa, Ustaz? Yalah, apa itu? Itu yang saya tanya, nak. Apa itu? Apapun boleh lah. Tajirun, ghaniyun, tajirun, fakirun. Tajirun, syahirun. Khalidun, tajirun, ghaniyun. Tajirun, ghaniyun, oke. Al-Arabiyyah, lughatun, sahlatun. Sahlatun, bukan tu. Lughatun, sahlatun. Ini bukan nama perempuan. Ini sifat. Lughatun sahlatun. Sahlat. Ya. Kalau nama yang perempuan tidak boleh tanwin. Kalau isim perempuan, kalau isim yang feminin boleh tanwin. Lughatun ada isim feminin. Tapi ini boleh tanwin. Ini bukan proper noun. Ini bukan isim malam. Nama nama orang perempuan tidak boleh tanwin. Oh yes. Okay. Terus? Sebentar, Ustaz. Al-usfuru.
Al-usfuru ta'irun. Ta'irun. Sari'atun. Sagirun, ini laki, ini muzakkar. Ta'irun, sagirun. Ta'irun ini bukan ta'irat. Ini muzakkar. Ini maskulin muzakkar. Oh, yeah.